Saya tahu anda memang sudah sedia maklum akan kejadian yang berlaku pada pagi ini, di mana Menteri Besar Kedah iaitu Stanley Makno telah pun ditahan pada pukul 3 pagi dari hotelnya, dibawa ke IPD Gombak dan kemudiannya dibawa ke Mahkamah Selayang untuk sebutan kes berkaitan dengan konon-kononnya Sanusi telah mengeluarkan kenyataan yang menghasut dan siasatan serta pendakwaan telah pun dijalankan di bawah Akta Hasutan 1948. Di mana anda juga sudah sedia maklum, Sanusi telah pun mengaku tidak bersalah atas tuduhan-tuduhan yang telah dilemparkan, dua tuduhan semuanya, dan telah diikat jamin dengan RM5,000 untuk setiap tuduhan, maka dua pertuduhan, RM10,000, dua orang penjamin yang berbeza. Dan satu perkara yang sangat-sangat penting yang saya ingin sampaikan kepada anda di sini, bahawa hakim telah memerintahkan gag order. Gag order maksudnya ialah kedua-dua pihak, baik yang menuduh, baik yang dituduh, tidak boleh mengeluarkan apa-apa sahaja ulasan, kenyataan dan sebagainya berhubung dengan kes ini. Dan ini terguna pakai untuk seluruh pihak juga. Faham ya maksud gag order tersebut? Bermaksudnya kat sini tuan-tuan puan-puan sekalian, kes Sanusi ini tidak boleh dijadikan sebagai bahan kempen pilihan raya. Sekiranya kalau anda nampak mana-mana pihak lah, tak kiralah daripada Pakatan Harapan Barisan Nasional ataupun Perikatan Nasional, mengulas berkenaan dengan kes ini secara agak terperinci, maksudnya beritahulah Sultan Yu cakap apalah, Sanusi cakap apa dan sebagainya kan, maka anda bolehlah membuat laporan polis menyatakan bahawa ada pihak telah melanggar gag order tersebut. Ini telah disahkan oleh Sanusi sendiri ketika sidang medianya tadi. Dan menyebut tentang sidang media itu, saya nak anda tonton sedikit keratan daripada sidang media itu tadi. Alhamdulillah semuanya telah jalan dengan baik. Ada dua kes yang didakwa kata saya. Kedua-duanya berkenaan dengan ceramah saya di Selayang. Saya di semua pihak diberi gag order, tidak boleh mengulas kes tersebut. Merit pertuduhan tidak boleh diulas di kedua-dua pihak lah, sama ada pihak saya atau pihak yang menuduh saya. Pendakwa raya tu tukang tuduh saja, tapi yang menuduh orang lain. Kes ini akan disebut lagi untuk penyerahan pertukaran dokumen pada 4 Oktober dan saya diikat jamin RM5,000 setiap kes, setiap tuduhan. Jadi dua tuduhan RM10,000 dengan penjamin yang berbeza. Ya Alhamdulillah lah, Oktober kan noh. Dah lah masuk PRN lu. Tujuan mereka ialah untuk menjejaskan peluang saya dalam PRN. Saya yakin dengan pendakwaan ini rakyat Malaysia memahami tujuan mereka, hasrat sebenar mereka. Disegerakan pendakwaan kata saya ini dengan 3 hari siasatan saja. Saya diambil tadi jam 3 pagi tanpa sebarang notis. Saya hanya mengetahui saya didakwa itu melalui media, berita harian online, dan saya bersedia untuk menghadapi kes ini. Dan saya dah maklum kepada beberapa pihak bahawa saya akan hadir ke mahkamah pada pagi ini. Tapi mereka tetap nak buat tangkapan pada jam 3 pagi di apartmen yang saya diamilah di Kuala Lumpur. Alhamdulillah, saya beri kerjasama sepenuhnya daripada awal proses ini berjalan, daripada siasatan dan di waktu tangkapan itu ada siasatan kes lagi yang berkaitan dengan satu ucapan di tempat lain pula. Nampaknya di Malaysia ni tak boleh cakap apa tuan-tuan. Kalau di medan politik, biasanya orang selesaikan masalah politik di medan politik memberikan hujah balas kepada argumen atau ucapan ataupun hujahan kita. Tetapi di Malaysia pada hari ini, kerana kita ada kerajaan yang takut, dia guna polis untuk tahan ataupun sekat ucapan-ucapan kita. Nampaknya ahli-ahli politik ini telah bankrap menggunakan pihak kuasa untuk menyekat kemarahan rakyat. Saya harap ini adalah satu petunjuk ataupun petanda bahawa mereka sebenarnya sedang ketakutan dan segala aparatus negara, agensi-agensi awam akan digunakan untuk menyekat perkembangan kehangatan apa nama rakyat ni. Saya harap PRN akan datang ni, 6 negeri itu akan dapat dimenangi oleh Perikatan Nasional.
Terima kasih. Nampak tak dekat situ tuan-tuan dan sekalian? Kes akan disambung pada bulan Oktober nanti. Jadi apa-apa hal pun, sekarang ini Sanusi masih bebas. Dia boleh saja berkempen, dia boleh bertanding pilihan raya dan dia boleh menjadi Menteri Besar Kedah pun kalau dilantik semula. So tak ada masalah langsung. Jadi kepada penyokong Perikatan Nasional, relax, relax saja. All is well, semuanya boleh diteruskan macam biasa. Cuma selepas ini, minta berhati-hati sikit. Sebab ialah, sekarang ini kan tengah musim panas. Panas gila-gila sekarang ini. Jadi, segala ucapan kita yang mungkin tersilap sedikit ke ataupun mungkin kita terlajak dan berlaju ke apa-apa ke, pastinya akan cuba dimainkan semahu-mahunya oleh pihak-pihak yang bertentangan untuk memastikan kita ini jatuh dan juga menerima hukuman dan macam-macam lagi lah. Tapi apa-apa pun, macam biasa, kita tetap menghormati perjalanan undang-undang dan of course kita sebagai rakyat Malaysia yang mematuhi perlembagaan, kita akan terus buat kerja macam biasa tanpa mempertikaikan kredibiliti pihak-pihak yang terlibat. Tetapi itulah, kadang-kadang benda ini macam clear cut sangat. Seperti mana video saya yang semalam itulah. Kes Sanusi ini begitu laju sekali dia buat siasatan. Tak sampai 3 hari dah boleh pendakwaan, betul tak? Tapi kes 5YN sampai ke hari ini, dah seminggu lebih, dah ke 2 minggu dah masalahnya. Diam je, tak adil macam tu bang. Saya tak dalam tikaikan apa-apa. Tetapi undang-undang itu harus adil dan harus dilihat berlaku adil. Betul tak? Itu adalah mantra bagi pengamal undang-undang dekat seluruh negara. Tapi macam saya katakan tadi, saya tidak mahu mempertikaikan apa-apa. Terserahlah kepada pihak berkuasa untuk menentukan perjalanan kes-kes yang tertentu itu. Tetapi tuan-tuan puan sekalian, sebelum anak-anak papa dok kata, oh, Perikatan Nasional anti-Sultan, hino Sultan dan sebagainya, saya cuma nak cakap tu sekarang kat sini. Tolong jangan bercakap lebih-lebih sangat depan cermin sebab takut malu sendiri nanti. Sebab apa tau? Cuba anda tonton video yang cukup klasik ini. Tak klasik mana pun, baru 2 tahun je usia video ni, betul tak? Tonton. Tuanku dapat tak video tu? Oh, tuanku. Mic sekat serdang, tuanku. Oh, tuanku. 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 Tuanku, bangun tak? Tuanku, bangun tak? Bangun tak bangun ni? Tahu tak apa yang berlaku kat sekeliling kita ni? Tahu tak sekarang ni angka 8,000 tuanku? Yelah, kita tahulah istana tu sedap lah. Makan, minum, tidur pun semua kat situ sedap lah, tahu. Kira kita tahu. Saya tak pernah pergilah. Saya pernah sampai kat luar je. Masuk tak pernah tuanku. Eh, kalau dia jemput, alhamdulillah saya pun tak pergi juga eh. Tuanku, saya ni bawa suara rakyat tuanku. Kat belakang saya tengah tengok live saya sekarang ni ada lebih kurang 6,000 orang tuanku. Tuanku, tuanku, tuanku tak cakap apa ke tuanku? Sultan Johor dah cakap tuanku. Tak kisahlah dia kata nak apa nama lockdown bersasar ke. At least dia bagi cadangan tuanku. Bagus tu. Bagi saya okey. Saya respect Sultan Johor tuanku. Tuanku tak nak bagi kenyataan ke? Janganlah bagi kenyataan. Dengan ini better merasakan bahawa kita hendaklah duduk di rumah. Jangan cakap itu tuanku. Itu hari-hari Muhyiddin cakap tuanku. Itu kita tahu. Tak, kita sekarang ni kena buat macam mana tuanku? Parlimen tak buka ni tuanku. Parlimen tak buka. Kita nak bincang apa ni? So, tuanku nak buat apa, tuanku? Kalau tahun lepas, 2008, saya ingat lagi, tuanku, eh. Tuanku cepat. Cepat bertindak. Cepat sungguh bertindak, tuanku. Sekarang macam mana, tuanku? Bila nak tindak? Nampak tak dekat situ tuan-tuan sekalian? Sanusi tak cakap macam tu tau. Sanusi tak menganjing Sultan macam tu tau. Tapi itulah, kita nak tahu juga apa jadi dengan pendakwaan ataupun siasatan berkenaan dengan kes Iswardi Murni ini. Bukankah sudah ada siasatan? Dan kalau saya difahamkanlah, kalau tak silapnya, pernah berlaku pertuduhan kalau tak salah saya lah. Tapi itulah, macam senyap je, bebas je buat live sama sekarang, betul tak? Dan orang macam inilah tiba-tiba nak mengaku, oh, saya lah yang mempertahankan Sultan dan Yang Bertuah Agong. Apa benda, bang? Aduh, sedih betul lah korang punya hipokrasi. Tapi tak apalah, itu belakang cerita. Sebab apa? Sebab kita faham, kerajaan ini kan kerajaan mereka. Dan bak kata Sani Hamzan, kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Paling kurang aku ada formula. Ni kau ada menteri berlambak-lambak ni, satu formula pun tak ada. Otak letak dekat mana? Saya ulang! Sampai Abang Jamil mampus.